Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Cahaya di Atas Tau. Okay, hari ini Kim Siddiqui nak review untuk produk crankshaft. Untuk crankshaft yang ditambah berat untuk EFI drill. Dah tambah berat, dia isi batu ladung. Okay, jadi ini adalah crankshaft Arata. Arata original, bukan yang ciplaknya. Oh, jadi memang berat tu memang padu betul lah. Ha, jika nak order boleh terus ke kedai Shopee CDT, type Cahaya di Atas Tau. Okay. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Jangan lupa nyalakan locengnya. Boleh order terus. Stok memang ada, jangan risau. Boleh post terus. Okay, jadi KCDT buka. Oh, tengok meter out. Okay, jadi ni dalam dia lah. Okay, seperti yang kita lihat, bahagian rod dia agak tebal. Bahagian rod dia, okay, dia punya ni pun agak berat. Kim Siddiqui pegang pun agak berat padu. Okay, jadi dia punya batang bahagian kelas dengan bahagian magnet nampak fit, nampak material yang sangat berkualiti tinggi. Okay, jadi Kim Siddiqui, persoalan dia mana mana dia batu ladung tu, orang panggil apa, yang tambah berat tu. Okay, Kim Siddiqui tu dia menyorok di belakang gabus. Okay, kita buang. Okay, kita tengok. Okay, tengok belakang ni. Ada nampak ladung. Ada besi, nampak besi padu. Ada dua. Satu yang untuk rod, satu yang tambah punya. Okay, jadi memang berat lah. Kira untuk berat ni, dia bagi kiri kanan. Okay. Bagi kiri kanan. Kejap, KCDT buka. Okay, nampak? Okay. Dia punya 4mm. Dia punya ketebalan dia, tebal dia, berat dia. Okay, jadi yang bawah ni lah, nampak? Yang bawah ni dia punya tambah berat lagi lah. Okay, jadi 4mm ketebalan menambah dia punya berat besi dia. Jadi berat dia agak lebih daripada yang standard lah, yang sahabat boleh tengok. Jadi crankshaft ni, persoalan dia Kim Siddiqui, crankshaft ni kena custom ke apa? Tak perlu, jawapan dia tak perlu. Sahabat boleh plug and play, boleh pasang lah. Boleh pasang je terus. Memang berat padu lah. Memang pakai tu untuk crankshaft berat ni, dia tak jackrod. Dia lebih kepada ni lah. Lebih kepada ni, daripada besi ni lah. Dia punya orang panggil apa, burger dia. Orang panggil burger, ada orang panggil labu. Macam-macam lah. Kalau sahabat-sahabat ada persoalan untuk bulatan ni, nama dia apa, boleh komen di bawah. Okay, jadi ni ketebalan dia, nampak? Sahabat boleh tengok, agak tebal daripada yang biasa. Dilengkapi dengan batu ladung. Bukan batu ladung, batu ladung tu orang mancing. Ni batu untuk tambah berat. Okay, memang padu, memang fit lah nampak rensa ni. Nampak dia punya material tu memang berat padu. Okay, jadi jika sahabat pakai pada motor sahabat, akan menghasilkan pick up dan top speed tu lebih daripada biasa lah. Okay, lebih kepada top speed. Top speed tu motor akan pergi kan. Akan pergi. Wah, tanpa orang panggil apa, ada berat sedikit pun. Kita punya throttle kan, terasa ringan lah top speed dia. Top speed makin pergi. Okay, jadi jika ingin dapatkan crankshaft berat padu, siap ada tanam besi lagi dalam dia, kiri kanan, sahabat boleh terus ke kedai Shopee Cahaya di Atas Tak. Okay, stock ready stock. Jika nak order boleh order terus. Jika nak buat pembayaran, boleh buat pembayaran di 7-Eleven ataupun di MyBank lah. Boleh back in terus lah. Back in di mesin ATM ataupun MyBank. MyBank 7 boleh pakai transfer. Okay, jadi setakat ini saja perkongsian Kim Siddiqui. Jangan lupa solat dan baca Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.